Ini nga pala to. Dala na. Dilut. Ay, ah. Oh, ni apa ada? Ni boleh tahan tau. Ketika tu je dah sakit lah. Ketika pedih tadi. Tak pakai BP je. Bro, siapa relax ke? Sembab. Sembab pun satu. Bap. Tak saya. Tak BP 4 star. SDG 1 tu sniper. GG lah bap, kau. Sembab papi. Dah lah, Iren dah bunuh. Yang mati satu. One more. Respon satu. Respon dua. Respon. Tiga respon. Eh, satu pergi prate. Prate. Dua nak pergi prate. Tiga respon. Ya, aku jaga. Paket dia satu je kot. Aku duduk lagi. Ada tiga respon. Yalah, kita biru. Eh, pergi eh. Buat mantap, buat mantap, buat mantap. Nah, aku duduk dah sini sampai habis. Bottom ada, bottom. Tengok bottom, bottom sana. Bos ada. Bos kau ada kat tu ke? Dah sini tiga bos, ni eh. Tiga respon. Kak satu. Kau. Tak mati. Berdua tu bot. Dia bergerak, dia bergerak tu. Tak mati pun dia. Dia jaga T tau, takut tak lepas. Kapal backup sana. Kapal ada. Bos ada claim more datang. Kau belakang ada claim more apa? Ada, ada, ada. Lepas je jerit eh. Dia ada PKA. Apa sebab B dia dua orang tak boleh. Ada kat. Tengok dia betul. Kenapa kau tengok red dot lah? Map lah. Dia takkan map pergi. Kalau dua orang ni dia takkan pergi B. Sebab dia tahu susah. Basic kan? Mana? Boleh tahu lah dia pergi tu. Kenapa dia tak dapat P2? Dapat P2 rata aku rasa. Eh, apa balik smoke? Allah, smoke aku bodoh. Smoke aku mantap balik. Kau troll eh, Red. Balik bawa sini. Tak pukul satu pick. Ada 2. Okay, aku bomb dia. Ada 2, ada 2. Ada, dia kena bomb. Nampak? Satu lagi. Satu lagi, satu lagi. Ada lagi satu. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Ada, dia kena bomb. Tak ada. Market ada. Tak, stop dah satu. Market ujung satu. Market kanan. Pergi tu. Market S nombor satu eh, bos. Eh, rasa, rasa, rasa. L. Lepas. T, T je ada, T je. Bos. Dah berjengkir ni. Eh, tank, tank. Tank, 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 tank rapat, tank rapat, tank rapat. Okay, tank rapat last, tank rapat last, tank rapat, tank, tank, tank. Pokok, saya rasa pun kira bukit serius lah. Dah kata 4 star PP tadi tu. Tampak aku, tampak. Bapak sharp bro, dia dekat break tu. Dalam L, dalam L, dalam L. Break satu L. L satu L mati, L mati. Tukar, mati. Tukar mati. Hero, hero song. Hero down. Mana? Dia pergi tank balik. Tank, tank, tank. Yeesh. Break satu. Dekat area tank mana? Tank last, last tank, last tank. Last tank, last tank. Tenang, tenang. Betul. Betul kepala kau. Oi, najo. Orang bila dulu baru nampak body tadi. Memang ah, ping ping segala ini bro. Dia always number one lah. Raja, raja bot. Nice. Tak break satu eh. Break, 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 break. Apa sih? Allah. Ada, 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 baik. Aku patah balik, aku patah balik. Tribut koko eh. Aku just free daripada Nero eh. Tribut koko dengan stop. Aku rasa lah. Ambil satu. Mana tu?
Ah, kau satu top satu lah sin. Ke belakang kau Mal. Aku tengah. Dia pergi L. Oi, ya sampai lebam. Kita tak best ah. Tak buka. DD satu. Sampai kau kau Mal. Kiri kat wall, kat wall. Buat kau boleh nampak dia buat kat wall. Ultra kill. Ya. L. Mission accomplished. Abi, kau pandang rendah kat SSG aku. Benny Space lah, babi. Tak. Ya nasi awal-awal tu apa cerita? Raja. Ya tu tak ada cerita, Sian. Tengok SSG aku. Tak ada siapa. Setiap bodoh belas aku. Di sniper, di sniper. L ke bottom kita? L kot. L tak pun bottom kita. Tengok market dia. Ah, bottom kita, confirm. Sabar bos, sabar bos. Sabar bottom kita. Elak, elak bos. Bagi kita set tu bos. Mungkin dia turun kat tunnel, mungkin. Jaga-jaga. Eh, tunnel. Now, uncle. Dia nak juga tanda ni. Kita gelak kosong ni. Aku kan, memang kalau spam kan. Sampai berapa tu aku spam? Macam cuman lah. Cukup iya. Eh, tersalah. Ah, jangan bang. Kakak. Dan sini jump shot meninggal loh Jan. Tunnel satu. Bawa dia nampak kau bawah kan? L back pergi. L masuk, L masuk. L lah. L lah. Geli babi. Tibet depan muka lah sial. Macam bukibat lah. Bodoh tol. Depan. Ada lagi. Ada lah. Eh, ke depan eh. Titi. Kokoh sampai. Botong-botong dah tu. Udah, kau satu hujur sial. Tak pula ada poin di bawah. Tak boleh lah tu. 07 tu. Sudah habis main begeri. Tapi ada video masa ni pergi tadi. Ada ya tak ada.